Macam mana kita nak masuk syurga eh? Nak masuk syurga? Banyak perkara baik yang kita kena buat. Antaranya, jangan tinggal solat, puasa, bersedekah, berbakti kepada ibu bapa, dan berbuat baik dengan semua makhluk Allah, termasuklah haiwan. Paling utama sekali, kita kena dapat rahmat Allah untuk masuk syurga. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Adil. Salah tu. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ahad. Cuba. Wah. Walam yakul lahu kufuan ahad. Boleh pun. Okey. Ha, boleh. Bunuhlah tu. Tu. Okey. Sikit lagi. Adam. Ha, mati. Adam. Mati. Sibuklah kau ni. Aku kat sini. Aduh. Ha, tu. Bunuhlah dia, aduh. Hilang kau ni. Ha. Okey. Mati. Okey. Maju. Apa tu? Bestnya. Maju. Memang abis. Macam-macam boleh main handphone ni. Okey. Kau beli kat mana? Mahal tak? Kau ni banyak tanyalah. Kau nak beli ya? Kau mampu ke? Dah, kau pergi kumpul duit kau banyak-banyak. Syu. Hatu. Ha. Ah, sikit lagi. Okey. Boleh. Ni. Ha. Tu. Gunalah dia. Aduh, asyik kau ambil. Alah. Adik, cari apa? Bah, mahal tak fon ni? Itu 700 aja. Tak apalah, bang. Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum, Tok. Waalaikumsalam. Balik pun cucu atuk. Macam mana tu, Shen? Tu Shen okey tu. Alhamdulillah, Aidil. Ubi makan dulu eh. Tadi maksud kamu bawa nasi dengan lauk sekali. Aidil, atuk lupa nak tanyalah. Tadi kat sekolah tengah hari, Aidil makan apa? Atuk dah makan. Dia tanya kita pula. Dahlah, atuk dah makan. Atuk.
Adik pergi mandi dulu eh. Ayolah. Sen 20 sen 30 sen 40 sen 50 sen Alah, tak cukup lah 60 sen 70 sen 80 sen 90 sen. Seringgit 10 sen. Seringgit 20 sen. Seringgit 30 sen. Seringgit 40 sen. Seringgit 50 sen. Apa benda ni? Sumbangan pembinaan masjid. Siapa yang membangun masjid kerana Allah, walaupun hanya selubang tempat bertelur atau lebih kecil. Aidil buat apa? Tak tidur lagi? Atuk. Aidil tengah kira duit Aidil ni. Oh. Kira duit. Banyak ke? Duit Aidil? Aidil dapat dari mana duit tu? Sebenarnya Aidil nak minta maaf dengan Atuk. Kenapa? Aidil tak berniat nak tipu Atuk. Tapi duit belanja sekolah yang Atuk bagi hari-hari tu, Aidil jarang beli makanan. Aidil beli apa? Aidil beli roti. Sebab duit ni Aidil nak simpan dalam tabung ni. Aidil nak buat apa duit tu? Sebenarnya Aidil nak bina rumah untuk arwah mak dengan arwah ayah di syurga. Macam tulisan dalam risalah ni. Dia kata apa risalah tu? Atuk dengar. Siapa yang membangun masjid kerana Allah walaupun selubang tempat bertelur atau lebih kecil.
maka Allah bangunkan baginya rumah seperti itu pula di syurga. Sebab tu Aiden nak bina rumah untuk arah mak dengan arah ayah di syurga. Allahu Akbar. Allahu Akbar, bertuahnya ya cucu. Hai dia. Allahu Akbar. Tentu cantik kan masjid ni. Kalau dah siap nanti, hasil derma ideal dengan orang kampung. Macam mana eh? Atuk boleh tahu masjid ni akan jadi cantik? Ideal. Orang buta macam atuk ni, kami melihat dengan mata hati. Oh, macam tu eh. Atuk, nanti Aidil boleh masuk syurga kan? Boleh. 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 InsyaAllah. InsyaAllah. Kalau rumah mak dengan ayah kat syurga tu dah siap, nanti atuk tinggal sekali dengan kita semua tau. Mestilah Aidil. Datuk nak tinggal dengan siapa lagi? Aidil? Ya? Atuk nak pesan. Kalau tangan kanan kita memberi, tangan kiri tak boleh tahu. Kena diam-diam. Oh. Sampai. Ya. Aidil? Ya. Dah ke? Dah. Jom.